السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغرنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء الى الهدى ودلاله على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى امين يا رب العالمين كتاب الدرر الثمين مقصوره 69 ميلان باريه باور sekali قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم wa bi ulumi masyayikhina fid darain amin ya rabbal alamin kata pengarang asy-syekh daud bin abdillah al-faqani rahimahullah taala dan orang yang melazimkan membaca surah tabarak pada tiap-tiap tiap malam ataupun surah sajadah sampai habis jadi sambung perbahasan berkaitan dengan orang-orang yang terlepas daripada fitnah kubur. Orang-orang yang terlepas daripada fitnah malaikat Munkar dan Nakir. Jadi sambung kata dia dan orang yang melazimkan membaca surah Tabarak iaitu surah Al-Mulk. Hai. Surah Al-Mulkri yang dapat fadilat hak ni ni bila kena baca iaitu baca pada waktu malam sahaja. Ha. Eh? Baca pada waktu malam tiap-tiap malam maka dia akan mendapat fadilat bebas daripada fitnah kubur. Bebas daripada fitnah mungkar dan nakir. Ha. Eh? Ataupun ha dia kata ha pada tiap-tiap malam. Ha baca tiap-tiap malamlah bukan seminggu sekali. Sebulan sekali ke. Ha. Eh? Atau surah Sajadah ha dua ni. Sama ada surah Tabarak ataupun surah as sajadah yang malam yang pagi Jumaat tu. Ha, eh? bukan untuk pagi Jumaat saja ni baca tiap-tiap malam untuk elok daripada fitnah kubur. Kalau baca dua-dua lagi bagus. Ha, eh? cuma biasa orang baca Tabarakallazi. Dan orang yang membaca kul huwallahu ahad pada sakitnya sakit seorang yang membawa kepada mati iaitu sakit nak mati dia tahu kata sakit ni akan membawa kepada mati maka dia pun senantiasa membaca qul huwallahu ahad baca sampai habis lah <gul huwa> baca satu surah tu lepas habis baca lagi lepas habis baca lagi sampai dia mati maka orang tersebut juga akan bebas daripada fitnah kubur ha, eh? dan kanak-kanak ha kanak-kanak tak kata katalah kanak-kanak memang tidak disoal dalam kubur kanak-kanak mana ni kanak-kanak yang belum balik ha kalau dah balik tak panggil kanak-kanak dah jadi kanak-kanak tidak disoal dalam kubur ha sebab tu dia tidak disuruh kalau orang tu mati kecil mati dalam keadaan masih budak maka dia tidak disunatkan untuk talqin eh ha, tidak disunatkan untuk talqin buat teruk-teruk tak payah sebab dia tidak disoal ha dan orang yang gila Orang gila pun tak disoal Orang gila mana yang tak disoal? Orang gila yang daripada awal gila ha. Daripada sebelum balik sampai mati Gila dia tu Tak pernah sedar langsung ha, Maka orang ni bukan juga mukallaf Maka dia pun terlepas daripada Pertanyaan malaikat mungkar nakir ha. Dia tidak ada taklif Dia tidak ada bebanan syarak Maka nak tanya apa? <tuh> Dan orang yang dungu dan uh, orang yang dungu yang ablah yang bodoh eh? bengong ha, -ha. orang hak tak betul dia tak gila tapi tak betul pesen tak betul otak dia ada masalah sikit maka orang ni pun kalau dia ni dia pas, dia panggil kalau dalam bahasa akidah orang yang tidak mempunyai nazar orang yang tidak boleh menilik orang yang tidak boleh mengkaji kalau mengaji pun tak faham apa ha, orang gitulah Ah ha, kita bukan tak faham apa, kita tak mau nak faham tu lain. <tuh> dia tak faham apa dengan tak mau faham tu lain cerita dua benda berbeza. Ha kita ni ada pemikiran, ada akal tapi tak mau mikir. Tu beza dengan orang yang memang dari berawal tak ada pemikiran Allah Taala beri pada dia. Ha eh. Maka orang ni pun terlepas daripada fitnah kubur. Maka bertanya tadi. Maka pertama eh, ber, maka bertanya keduanya munqar dan akhir itu daripada setengah i'tiqad daripada tuhannya tuhan seseorang. Ha, dia akan tanya tentang tuhan kita. Man rabbuka? Siapa tuhan kau? Tu soalan dia. Soalan bocor Tapi yang jawab siapa? Yang jawab bukan kita, yang jawab iman kita. Jadi kalau iman kita ni tak pernah belajar tauhid, tak pernah kenal Allah Taala ataupun kenal tapi berasa kenal, silap. Aduh. Etiqad sesat. Ha, maka dia tidak akan dapat menjawab Allah Taala dengan yakin. Dan daripada nabinya nabi seseorang. Siapa? Man nabi yuka. Siapa nabi engkau? Aa an nabiyyu ataupun nabiyyi nabi aku tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan daripada ugamonyo ugamo seorang mandi madinuka apa ugamo engkau ugamo aku dini Islam. Ha ugamo aku ni adalah Islam. Siapa yang jawab belakang ni? Yang jawab iman kita. Bukannya kita sendiri. Maka ditetapkan Allah dengan perkataan yang tetap bagi orang yang dikehedakinya Allah. Dia panggil dalam bahasa istilah dia sabat. Baik. Ha, eh? Lepas tu kalau dalam doa, Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika. Antaranya untuk hadiah. Ha, ya muqallibal qulub wa hai Tuhan yang membolak balik hati. Thabbit qulubana tetapkanlah hati kami fi dinika dalam agama engkau. Ha. Jadi antara benda yang kalau Allah tak kehendak maka ditetapkan Allah dengan perkataan yang tetap. Perkataan yang tetap ni dipanggil al-qaulus sabit. Kita kemah nak jawab tu boleh. Tapi bagi orang yang dikehendakinya, dikehendaki Allah. Orang yang Allah Taala kehendak saja boleh jawab. Kalau Allah Taala tak kehendak dia jawab, dia istilah lagu mana pun tak boleh jawab. Sebab dia fasik, kemungkinan dia. Sebab dia kafir, kemungkinannya. Nah, maka Allah Taala tidak berikan kekuatan pada dia untuk menjawab soalan tersebut. Maka bila tak boleh jawab, maka disiksa oleh malaikat mungkar dan nakir. Dan sesat ia, ia seorang daripada menjawab orang yang dikehendaki. Eh, Dan sesat ia, ia Allah. Yang ini menyesatkan oleh Allah daripada menjawab orang yang dikehendakinya, yang dikehendaki Allah. Kalau Allah Ta'ala tak kehendak dia tu jawab tu, maka dia tu akan jawab mengarut. Bila jawab mengarut, sesat. Tak betul lah, tak kena. Ha, eh. Maka adalah Munkar wa nakir itu, ha, wa tu dan lah, ha, dia bahasa Arab sikit ya, munkar wa nakir Yang ini maka adalah munkar dan nakir itu, dua orang malaikat ha, Cuma ulama khilah, oh dia sebut lah Hanya kat, uh, nah, dia, macam ni ya, cara, cara, cara baca gini Munkar wa nakir, yang munkar dan nakir itu, dua orang malaikat, hanya Hanya ni fakat bahasa Arab hanya ni mana dua malaikat saja ha tu maksudnya ha hai. dua orang malaikat sahaja ha tu maksud dia jadi berlaku khilaf ulama adakah mungkar dan nakir ni banyak ke dua orang saja pandangan pertama dua orang saja Kila kata sebagai ulama berbilang mungkar wan nakir oh banyak sebenarnya pandangan kedua pandangan kedua kata nama tu mungkar nakir tapi orang yang bernama mungkar nakir tu banyak Malaikat yang bernama Muka Naki itu banyak. Hai, eh, dua-dua orang. Lepas tu kalau kita kata pula, dah kalau atas pandangan kata dua orang yang Malaikat Muka Naki. Kalau dalam satu saat tu, dia boleh tanya, eh, eh sa dalam satu saat yang sama tu, ada lima ratus orang mati, contoh. Dia boleh tanya, kalau lima ratus orang, ha, boleh tanya. Dah <laughs> lagu mana tanya dia? Wallahu a'lam sesal ha, ha, gitu ya. Itu disuatlah kita, Qatrul Ghayth Syarah Masail Abil Layth Syekh Nawawi Al-Bantani rahimahullah ta'ala kata itu di luar pengetahuan kita macam mana dua orang malaikat tu boleh tanya serentak lima orang kalau lima ratif, mati tak kala mana tadi ha, kila kata sebagai ulama berbilang mungkar wa nakir tak kala banyak orang mati oh yang berbilang tu bila bila banyak orang mati ni kata sebagai ulama kata sebagai ulama lain kata tak berbilang tetap dua walaupun banyak orang mati ha, Cuma bagaimana dia tanya tu kalau dua orang saja tu tu serah pada Allah Ta'ala lah bukan urusan kita tu. Maka dibangkitkan pada mayat tu dua orang malaikat. Dibangkit ni diutus. Ha kalau bahasa Arab bahasa lah. Diutuskan pada seorang yang mati tadi mayat tu dua orang malaikat. Ha, dua orang saja. Ini atas pandangan mu'tamad. Atas pandangan yang lain ada yang kata sebelum malaikat dua orang ni mari ada malaikat lain yang mari ke dia tu ha? ada malaikat lain yang mari ke dia tapi tu bukan pandangan yang muktamad lah ha, eh? pandangan yang uh, pandangan yang kata ada malaikat lain yang mari tu malaikat tersebut tugas dia ialah memberitahu benda yang patut dia tahu tentang apa yang nak ditanya ha, tapi tu bukan pandangan muktamad tu ada dalam kitab Nurul Zalam Syarah Aqidatil Awam ha, eh? ada nama malaikat tau tak ingat lah <laughs> kemudian kata Musanih Rahimahullahu Ta'ala Maka ditanya tiap-tiap orang itu dengan bahasa Arab. Ha. Oh. Batu bahasa Arab tu bahasa bukan setakat bahasa Nabi, bahkan bahasa syurga, bahkan bahasa ahli kubur. Lepas tu kita tak mengajar Arab dia jawab ah, eh dah. Bahasa Arab nanti semua orang akan kata dalam bahasa Arab macam biasa walaupun kita tak pernah belajar bahasa Arab. Ha. Oh. Di syurga, di syurga bahasa dia bahasa Arab. Bukan bahasa Melayu Lepas tu kita pahar lagi Paharlah <tuh> Allah Ta'ala yang beri Bukan kita yang usaha Hai. Jadi kalau kita yang eh, Kita yang belajar sekarang ni Kalau tak pahar Sebab memang tak belajar ha, Sebab sekarang ni Makam usaha <tuh> Kita tak pergi belajar tak tahulah Tapi bila masuk kubur sahaja, Bila masuk syurga Allah Ta'ala berilah satu ilmu Namanya bahasa Arab Kita beri Haa Kemudian kata Musanih rahimahullahu ta'ala Dan kata qil Kata sebagai ulama Dengan bahasa dirinya Diri orang yang mati tu Kalau dia orang Melayu Cakap Melayu lah Malaikat tu Kalau orang Cina Cakap Cina lah Toncang-toncang lah Malaikat tu Ha tu ha, Jadi khilaf ulama bahasa pun Dibahas juga bahasa apa <laughs> Dan kata setengahnya lagi Dengan bahasa Siriani ha, Bahasa Siriani pula dah Bahasa turunnya Injil Syriani. Kalau Ibrani Yahudi tu. Ah ha, kalau yang Ibrani Yahudi Syriani hak belah Injil. Kalau Ibrani Taurat. Kemudian dia kata, hai, kalau Syriani sama juga. Kalau bahasa Syriani Allah Taala akan beri satu pengetahuan ilmu bahasa Syriani kita pun tahulah bahasa tersebut nak jawab. Hai. Ha. Hak betul hak mana wallahu alam. Boleh mati dulu. Ha baru tahu. Maka adalah datang keduanya, kedua malaikat tadi bersalah-salahat. Bersalah-salah hari mana berbeza-beza dengan bersalah-salahan orang yang hendak ditanyanya. Kalau orang itu orang baik, orang soleh, dia pun akan berbentuk dengan bentuk yang baik. Kalau orang tersebut orang gape, orang jahat, orang fasik, maka dia berbentuk dengan bentuk yang jahat. Ha. Eh? Jika ada ia, ia mati, orang mati itu, orang yang mukmin, yang soleh dengan rupa yang elok. Ha, dia akan mari dengan rupa yang elok. Elok macam mana tu tak tahu lah. Ha, dengan mana kalau kita pandang tu tak berasa takut. Tak berasa gementar. Ha, rupa yang elok. Lagi yang baik baunya, bau malaikat tu, bau, bau, pula wangi. Dan jika yang lain, yang lain dari, dari, daripada yang soleh tu, adalah ia ya, malaikat itu yang sangat haibah Ah ha, bukan hebat kalau kitab Rumi dia sebut hebat. Dia bahasa Arab tu haibah. Haibah ni kalau kita tengok gerun. Ha tu haibah. Kalau kita Rumi dia tulis hebat. Hebat tu habis cerita hebat ke mana. Ha eh, haibah ha. Haibah tu makna kalau kita tengok dia tu takut. Ha. Lagi sangat menakuti. Ha tu tafsir bagi haibah lah Ha sangat menakuti. Kita tengok dia tu takut bergetar. Dengan rupa yang sangat jahat Sangat jahat ni sangat buruk Huduh Lagi amat besar Besar buluk Dah lah huduh Besar Menakutkan Ah ha, tu bagi orang yang selain mukmin yang soleh. Siapa dia? Orang yang maksiat Orang kapi ha, Wal'iyadubillah Keluar daripada mulutnya Mulut malaikat muka nakir tu Bunga api Ah ha, Bukan bunga api awal tahun tu bukan Bunga api tahu dia, api lah <laughs> Percikan api ah ha, tu bunga api Percikan api Seperti cawang ha, mana? Ha, Rupanya rupa malaikat tu Seperti cawang kayu Cawang dahan, dahan pokok Oh eh? Ah ha, tu tu Zohi faham lah cawang tu apa ca cawang tu uh, dahan tu yang beranting-ranting tu ranting-ranting -ranting. ataupun dahan ranting lah kayu tu pokok ha, eh? Maka yang demikian itu Yang demikian apa? Demikian kata rupa malaikat tu Atas kadar amalnya Amal seorang yang soleh Dan amal yang maksiat Kalau dia lebih maksiat Maka dia tu orang faham fasik Kalau dia orang Islam Maka dia akan berbentuk dengan bentuk jahat Dan sebagainya Kalau dia lebih menang kepada pahala Maka dia akan berbentuk dengan rupa yang baik ha, Itulah tugas malaikat Mungkar dan akhir Maka fitnah Haa eh. Maka fitnah Fitnah apa? Fitnah kubur Seperti itulah Seperti apa? Yang ni atas kodar amalan orang itu Kalau orang tu soleh Fitnah kurang Kalau orang tu jahat Fitnah soleh ha. Atas kodar itu juga Kodar aman Soleh dan maksiat dia Kalau menang kot soleh Maka kurang fitnah kubur Ataupun tak ada fitnah kubur Kalau dia tu orang yang jahat Orang kafir, Banyak sangatlah fitnah kuburnya macam-macam yang akan ditanya Setiap benda yang apa yang kita buat atas dunia Akan ditanya belakang Hai. Umur kita habis kat mana Harta kita habis kat mana Hai. Apa dia Allah Ta'ala tu siapa Eh siapa Tuhan engkau? Siapa Nabi engkau? Kitab rujukanmu siapa Apa dia Quran ke Injil ke apa ha. Jadi yang jawab semua tu iman Haa <tuh> Kemudian, jadi kalau masa kita jawab malaikat punya soalan tu, Allah Ta'ala akan mengembalikan separuh ruh kita ni di badan kita. Ha, jadi, badan belah atas sahaja akan bergerak. Bahagian belah bawah tak geraklah. Allah letak ruh situ. Maka, secara tidak langsungnya segala ilmu yang kita pernah belajar pun ada juga. Ha, akal pun ada juga ketika tu untuk jawab soalan malaikat. Ha. Dan sunat kita talqinkan mayat yang lain dari para nabi dan syahid dan kanak-kanak talqin pula okay, kita talqin sini talqin ni talqin kubur ni dia kata ni talqin kita ni kita cerita sikit lah bak talqin talqin ni dia ada dua talqin ketika nak mati talqin ketika dalam kubur bukan dalam kubur talqin ketika tanam mayat lah simpan mayat jadi talqin ketika nak mati dia panggil Orang yang nak nazak mati lah. Oh, eh, duduk tengah nyawa-nyawa ikan tu. Ha, kita pun talqin. Okey, sunat talqin orang yang hampir nak mati. Ha, sunat talqin. Tanpa kita talqin dengan dalam keadaan cepat. Ha, kena slow-slow. Jangan buat cemah gitu. <laughs> kawan tu nampak dua alang tu. Ha, eh, nampak alang lain tu. Kita buat cemah pula. Ha, kau takut kawan tu. Okay. Eh? Ha, jadi kita sunat talqin orang yang nak mati, orang yang hampir nak mati dalam keadaan dilek, tenang. Ha, eh? ha, eh? Supaya apa? Supaya dia tak kalut, dia tak berasa terkepik dan sebagainya. Kemudian kita jangan kata gini, katalah oleh kamu. Ha, dalam bahasa kita Arab sebut kul. Jangan kata kul, katalah oleh engkau Ha, katalah, la ilaha illallah. Jangan kata gitu. <laughs> Kalutlah kau tu. Eh? Oh kata-kata okay, kata. mati oh, yang gitu ah <laughs> oh, eh kita berasa macam relax bab lah, tak mati lagi <laughs> ah oh, eh oh, jangan kata katakanlah jangan kata gitu patu nak kata jena no? terus talkil la ilaha illallah depan dia okey talkil depan dia kemudian dalam keadaan relax tidak tidak uh, gopoh supaya dia tenang dapat mendengar apa yang kita sebut Ha, kalau bahasa kita panggil dapat mentadaburi La ilaha illallah yang kita sebut ha -ha. Supaya dia dapat sebut juga ha -ha. Kemudian disunatkan untuk orang yang talqin tu Bukannya orang yang ditohmah tu Orang yang tertuduh sebagai musuh dia ha, Tak sunat ha -ha. Eh bukan Disunatkan orang yang talqin tu Ialah orang yang selain daripada orang yang tertuduh Ada permusuhan dengan dia Orang yang ada musuh dengan dia Tak payah talqin Orang yang ada hasad dengan dia, tak payah eh, talqin. Orang yang nak rebut harta waris harta waris dia pun jangan talqin. <laughs> yang talqin orang lain. Ha, eh. Sebab itu memberikan eh, orang yang mati itu rasa lain macam. Eh. eh dia tengok kita geram. <laughs> nak talqin kau nak, nak ikut kau nak. Ha, eh. Jadi selain daripada orang tu. Jadi siapa yang paling berhak untuk talqin? Siapa yang paling berhak untuk talqin? Yang paling berhak untuk talqin ialah ahli waris yang paling dikasihi. Ah, ha, eh? Ahli waris yang paling dikasihi. Itu yang lebih utama lah. Kalau tak ada dia, baru orang lain. Ah, ha, eh? Jadi bukan sebarang orang lah boleh talqin ni. Ah, ha, tapi kalau tak ada orang, talqin je lah. Kalau tak ada orang sangat, orang yang tertuduh uh, yang tertuduh bermusuhan dengan dia pun talqin jugalah. Daripada tak ada langsung. Itu amalan sunat. Nisbah kita dapat pahala. Nisbah dia dapat ganjaran kalau ucap la ilaha illallah di akhir hayat dia. Walaupun dia Islam, bukannya uh, kita mengucapkan, kita apa mentalkinkan kepada dia la ilaha illallah tu bukan suruh dia masuk Islam bukan. Dia memang Islam dah. Kalau tak ada pun tak ada masalah. Cuma sunat kita yang hidup talqin dia begitu dan bila dia sebut begitu dia pun dapat fadilat yang Nabi sebut dalam riwayat Muslim uh, apa dia man akhiru kalamihi la ilaha illallah dah al jannah ha, tu bukan riwayat muslim ha, tu riwayat abu daud sanadnya hasan okay? sanadnya baiklah ha man akhiru kalamihi la ilaha illallah dah al jannah siapa siapa yang akhir perkataannya sebut la ilaha illallah dah al jannah masuk syurga maksud masuk syurga sini ialah masuk syurga serta orang-orang yang dulu-dulu masuk syurga Ah ha, sebab orang yang fasik ni masuk syurga juga. Tapi masuk syurga lambat. Masuk syurga bukan dengan orang yang masuk syurga dulu-dulu. No. Ah, ha, jadi kalau orang yang akhir kalam dia itu, La ilaha illallah, dia masuk syurga sekali dengan orang yang first-first masuk syurga. Ha, tu fadilat lah. Nak dapat fadilat hak tu lah. Sebab tu kita yang hidup ni sunat talqinkan dia. Kemudian, Timbul persoalan pula boleh uh, perlu ke tak talqin kepada ni orang yang mati ya orang nak mati talqin kepada budak yang mayyiz yang nak mati Ha tu khilaf ulama hai khilaf ulama perlu talqin ataupun tidak ketika hampir mati budak-budak yang mumayyiz pandangan yang kuat dalam mazhab syafi'i sunat talqin juga ha, sunat talqin juga budak-budak yang mumayyiz Hak tak pun tak reti Oh, kita sebut pun dia ngang itu, gitu. <laughs> Bukan reti pun. Eh? Hak yang mumayis. Kita sunat talqin kalau dia tu nak mati. Itu pandangan yang kuat dalam madhab syafi'i. Hanya tak perlu talqin budak-budak yang mati mumayis ni bila kita dah tanam dia di kubur. Kemudian lagi ada talqin lagi sekali. Talqin tu tak payah. Ha, talqin tu tak payah. Tu talqin, talqin kat kubur tu tak payah. Talqin ketika dia nak mati, sunat juga dalam adzhab syafi'i atas pandangan yang kuat. Kemudian bila sebut talqin kepada orang Islam, apa yang perlu ditalqinkan? Yang perlu ditalqinkan ialah kalimah la ilaha illallah. Dia panggil kalimat syahadah. Lagi tak sebut kalimat syahadah di sini bermaksud la ilaha illallah sahaja. Tanpa sebut ashadu alla la ilaha. Ashadu tak payah. Dan tak payah sebut Muhammadur Rasulullah. Tak payah sebut Muhammadur Rasulullah. Itu pandangan yang mu'atamat dalam madhab syafi'i. Ada pandangan kedua kata, kena sebut juga Muhammadur Rasulullah. Sebab apa? Sebab orang yang nak mati dalam kanan Islam, mesti sebut La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi pandangan ni dikritik ulama kerana kita bukan mati nak Islam sebab memang kita Islam. Kita nak mati sebab nak dapat fadilat la ilaha illallah tu. Ha, eh. Dalam kita aqidatun najib dibahaskan. Kalau seseorang itu mati, akhir kalam dia disebut la ilaha illallah. Kemudian dia sebut Muhammadur Rasulullah. Kena ulang nak balik la ilaha illallah. Ha. Sebab apa kena ulang? Sebab nak ambil fadilat Nah, hadith Nabi SAW kata akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al jannah. Akhir kalam dia la ilaha illallah baru masuk syurga. Dah ni dia akhir kalam Muhammadur Rasulullah. Adakah kena ulang balik la ilaha illallah khilaf ulama. Ha, eh? khilaf ulama. Ada yang kata kena ulang juga, ada yang kata tak payah dah. Ha, sebab Muhammadur Rasulullah itu kesempurnaan bagi ucapan la ilaha illallah. Bukan perkataan yang baru. Ah, betak tu ulamak sebut. Hai, begitu juga hadis berkenaan dengan mentalqin mayat ketika nak hampir bukan mentalqin mayat, mentak mentalqin orang yang sakit hampir nak mati ni ada hadis juga. Nabi SAW alaihi wasallam hadis sahih Muslim, laqinu mautakum la ilaha illallah. Hai. Talqinlah oleh kalian akan orang yang mati di kalangan kalian. Orang yang mati di sini ialah orang yang hampir mati. Hai eh? orang yang hampir mati maknanya ketika nak hampir mati tu kita talqin apa? La ilaha illallah. Hadis sahih riwayat Muslim. Hai eh? hadis yang sahih riwayat Imam Muslim. Kemudian orang yang kalau tidak orang yang kalau tidak la ilaha illallah tak ucap la ilaha illallah tak masuk syurga kalau ke mana? Eh, tak. Tak semestinya orang yang tidak akhirnya itu kalamnya la ilaha illallah tak masuk syurga. Tidak. Cuma nya bila orang yang sebut la ilaha illallah akhir kalam dia tu maka dia dapat fadilat masuk syurga berserta dengan orang-orang yang awal masuk syurga itu fadilat tapi kalau kita tak sebut la ilaha illallah masuk syurga awal tak bergantung pada amal kita tu amal kita soleh selesai masalah tak ada masalah dengan orang masuk juga ha cuma fadilat tak dapat fadilat yang akhir kalamnya la ilaha illallah Batu kalau belajar ilmu tauhid, akhir aghi kataan tu, akhir-akhir perbahasan tauhid, dia suruh apa? Imam Sanusi suruh. Imam Sanusi suruh lazimi zikir la ilaha illallah. Supaya dia jadi darah daging. Ha. Oh, eh? Dia jadi da jadi darah daging apa-apa saja setiap masa, setiap tempat, setiap keadaan, kita senantiasa sebut la ilaha illallah. Supaya satgi mati mudah sebut la ilaha illallah. Ha. Ha, tu. Lepas tu ada juga sebagai ulama membahaskan. Boleh tak talqin dengan Ar-Rafiqul Al A'la. Sebab itu adalah akhir kalam Nabi SAW sebelum mati. Ar-Rafiqul Al A'la, Ar-Rafiqul Al A'la. Eh? Talqin Ar-Rafiqul Al A'la. Mana tak apa tu? Eh, Ar-Rafiqul Al A'la tu nama Tuhan lah. <laughs> Ar-Rafiqul Tuhan yang maha lembut. Al-A'la Tuhan yang maha tinggi. Eh? Jadi kalau kita talqin Ar-Rafiqul A'la Ar-Rafiqul A'la boleh ke tak? Dengan sebab Nabi SAW sebut akhir kalam dia begitu Ketika nak mati Jawabnya tidak Sebab apa Nabi SAW akhir kalam dia dengan Ar-Rafiqul A'la sebab ada sebab Sebab ada sebab Bukan saja-saja Sebabnya kenapa? Sebabnya ketika itu Allah Ta'ala memberikan pilihan kepada Nabi SAW Sama ada nak kekal terus duduk di dunia lagi ataupun nak jumpa dengan Allah taala maka dia pun sebut ar-rafiqul a'la ar-rafiqul a'la nama Tuhan. Ha tu sebab dia. Ha jadi itu bukan menyebabkan kita jadi sunat talqin orang ar-rafiqul a'la bukan. Tetap talqin orang dengan la ilaha illallah kalau dia orang Islam. Kalau dia orang kafir pula, ha kalau dia orang kafir dan dia tu ada harapan nak masuk Islam sunat juga talqin cuma lain sikit talqin dia dengan syahadah penuh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah panjang sikit ya? ha, sebab dia tu memang asal tak Islam bukan asal Islam asal Islam macam kita sedang dah la ilaha illallah sesat tapi dia tak dia kena asyhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Karena itulah dia panggil pengakuan Islam dia menurut mazhab Syafi'i. Ha eh? anda kata tak dan lah. Ha, kalau asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad rasulullah tak ada we. Ha kita ambil pandangan kata la ilaha illallah Muhammadur rasulullah pun boleh juga. Sebahagian mazhab Syafi'i punya ulama dan kebanyakan ulama mazhab Maliki kata memadai juga dengan la ilaha illallah muhammadur rasulullah ha. cuma pandangan mu'tamad mazhab syafi'i kalau orang kafir kena sebut asyhadu tu kerana itu pengakuan dari diri dia asyhadu ni aku bersaksi aku mengetahui aku mengakui aku beriktikad ha kata satu ya banyak mana banyak mana ha. tu <air> itu talqin bagi orang yang hampir nak mati. Yang kedua talqin ketika selesai sudah mati mana dah dah tenang dah dah apa dah simpan dah mayat tu ha kat kubur maka orang uh, siap uh, apa orang mati yang mana yang perlu talqin siapa-siapa saja yang mati kecuali yang disebutkan kita-kita tadi nabi kanak-kanak dan orang syahid nabi tak payah sebab apa sebab dia tak kena soal satu kanak-kanak tak payah sebab apa sebab dia tak payah soal dia tak kena soal juga orang syahid ha uh, sini khilaf Ha, orang syahid, khilah. Syed Syah Daud kita pilih kata tak ditanya. Khilah ulama. Pandangan pertama, tidak. Eh, pandangan pertama, ditanya, eh, pandangan pertama, sunat talqin juga. Okay? Pandangan pertama, sunat talqin juga. Itu disebut dalam kitab Fathul Mu'in. Ha, sunat juga untuk kita talqinkan kan, orang yang syahid. Sama ada syahid dunia akhirat atau syahid akhirat. Hai? Syahid ni ada tiga. Syahid dunia, syahid akhirat, syahid dunia akhirat. Syahid akhirat ni syahid yang mati dia sebab penyakit gempa bumi, sakit COVID-19, kena virus, kena timpa buk, kena kena timpa uh, batu ke mati. Ha tu semua syahid akhirat. Allah Taala memberikan ganjaran dia dengan sebab sakit tersebut. Sakit yang tiba-tiba mari. Ha, sakit senok perut mati. Ha, tu. Sakit syahid akhirat. Syahid akhirat ni, orang ni kena mandi macam biasa lah. Sebab dia bukan orang yang pegang fi sabilillah tu. Syahid yang kedua, syahid dunia. Syahid dunia ni ialah, ialah orang yang pegang di jalan Allah Ta'ala. Orang yang pegang dengan orang kape. Tapi niat dia dunia. Iaitu dia niat untuk dapat harta ghanimah. Dia niat untuk dapat hamba ke. Dia niat untuk dapat sesuatu lah yang berbentuk dunia. Maka bila dia mati, dia panggil syahid dunia. Dia ni tak kena semayang, tak kena uh, tak kena mandi. Macam orang mati syahid lah. Cuma ke akhirat dia berurusan dengan Allah Ta'ala. Tentang niat dia tu ketika syahid. Ah ha, tu syahid dunia. Syahid dunia akhirat pula yang mati di medan pegang. Ha. Sebab apa dia panggil syahid dunia akhirat? Syahid dunia akhirat sebab apa? Sebab syahid dunia tu ialah syahid yang mana tak perlu semayang, tak perlu mandi, tak perlu apa. Itu syahid dunia. Syahid akhirat, nisbah dapat pahala daripada Allah Ta'ala dengan sebab mati, Perang Ha, itu syahid dunia akhirat. Ha, okay. Jadi syahid dunia akhirat ialah orang yang berperang di medan perang, orang yang berada di medan perang, berperang dengan orang kapi. Jadi bila orang yang berada di medan perang, siapa-siapa yang berada di medan perang dan dibunuh oleh orang kapi, jadilah syahid dunia akhirat dalam kitab ni haitu Zain sebut walaupun dia budak-budak, walaupun dia perempuan, walaupun dia orang gila, walaupun dia hamba semua tu syahid dunia akhirat. Uh, eh kalau kena bunuh orang orang kafir di medan peperangan. Ha uh, leh. Habis. Kemudian jadi orang yang kanak-kanak tadi tak perlu talqin. Sama juga orang gila. Orang gila pun tak perlu talqin sebab tidak akan ditanya. Orang gila yang memang pada awal gila. Tapi kalau orang gila yang dia sempat masa balik, dia balik tu normal. Dia masih lagi ada akal. Sampai umur 30 tahun. Lepas tu baru gila. Maka dia akan disoal sampai umur 30 tahun saja. Qadar dia jadi taklif. Qadar dia jadi mukalah. Okay. Qadar jadi mukalah sampai umur 30. Ha, maka takat tu lah dia tanya ha, maka tadi kita kata mati syahid itu sunat kalau kita talqin kat kubur dia, khilaf. Ha. Sebagai ulama mengatakan Uh, sebagai ulama mengatakan syahid dunia akhirat hak pegang mati sabilillah tu tak perlu ditalqin lagi di kubur sebab dia pun tak akan ditanya sebagai ulama berpandangan sedemikian itu kata Syekh Muhammad Ar-Ramli rahimahullah dan bapaknya Syekh Ahmad Ar-Ramli rahimahullahu taala ha, eh? kemudian lepas pada tu kita nak talqin orang kat kubur tu Ha, nak talqin kat kubur tu macam mana? Jadi orang yang nak talqin, orang yang nak baca talqin tu sunat dalam keadaan duduk. Yang selain daripada orang talqin, sunat dalam keadaan berdiri. Ha, eh? Sunat dalam keadaan berdiri. Keliling kubur lah. Lepas kita dah tanah dah, apa? Dah, dah letak tanah balik, kabus dah. Kemudian kita pun nak start talqin. Siapa yang kaki talqin ni, tekong talqin ni? Orang yang tekong talqin ni kena duduk, sunat duduk. Sebab apa duduk? Sebabnya ulama sebut lebih dekat kepada mayat untuk dengar apa yang dia sebut. Sebab tu suruh duduk. Ada pun orang yang tak kena mengenal dengan talqin, dia berdiri saja keliling kubur. Ha. <tuh> tu. tu keadaan ketika talqin. Maka Kau dulu sami dia sebutlah talqin tu panjang-panjang tu. Ha. Ha. Itulah sedikit sebanyak tentang talqin ketika hampir mati dan ketika talqin, eh, talqin ketika uh, selepas di tanah. Ha. <tuh> Ah ha, sunat talqin yang sunat talqin yang uh, di kubur tu selepas di selepas kita letak tanah balik eh, kita letak mayat kita kampuh tanah balik baru talqin. Ha, sebab dia lebih dekat kepada masa tempoh nak jawab soalan malaikat. Ha tu. Habis itulah sebahagian daripada uh, kitab fiqh kita berkenaan dengan talqin mayat yang hampir mati ataupun kita kata talqin orang yang hampir mati sakit yang hampir mati dengan talqin orang mati di kubur ha, dua benda yang berbeza dua-dua tu sunat dalam mazhab syafi'i jadi laki syekh ibnu hajar al-haitami rahimahullah taala sebut dalam kitab fathul jawad syarah al-irsyad dia buat mari hadis riwayat imam at-tabrani dia kata ada hadis imam riwayat imam at-tabrani yang menunjukkan nabi SAW alaihi wasallam mentalqinkan orang yang mati di kubur dan Syekh Ibn Hajar Al-Haytami Rahimahullah sebut Hadis ini menolak pandangan orang yang mengatakan Talqin di kubur, bida'ah oh. tu ah, eh Itu dalam uh, madhab syafi'i Selesai, kemudian Kata Nabi SAW Eh, kata Nabi dah Kata Nabi, eh, kata, Musanih Rahimahullah Ta'ala hmm, Mana ni? Haa, ah, surat Talqin Maka sonya telah datang warid ah, datang hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis berkenaan talqin ada dalam riwayat at tabrani dalam Al-Mu'jamul Kabir. Dan Syekh Ibn Hajar sebut hadis itu dalam Fathul Jawab Syarah al irshad bahkan dia kata dengan hadis itulah untuk menolak orang yang mengatakan talqin di kubur tu bid'ah. Ah, tak tu. <tuh> Habis kemudian kata musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Ah, mana dia hilang lagi? seperti mana dia hmm. telah datang warid dari para nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya orang yang mati apabila ditalkinkan dia ditalkinkan orang yang mati maka berkatalah salah seorang daripada keduanya kedua malaikat Munkar nakir bagi taulannya bagi taulan salah seorang lagi ha nakir bagi tahu kat mungkar mungkar bagi tahu kat nakir ha saling bagi tahulah dia kata gini keluarlah kamu daripada orang ini. Dia pasal saling berkata satu sama lain. Eh tak ya dekatlah dengan orang ni weh. Sebab apa? Dia kata. Maka apa kita kerjakan dengan seorang lelaki-lelaki yang telah diajar talqin hujahnya? Ha ni. Ni faedah talqin. Ha eh jadi malaikat sama dia pun kata, Eh, tak jadi apa eh? Dah tahu dah. Dah kena kabur dah dengan orang yang kaki teko talqin tu." Macam mana kita nak tanya? Tak payah tanya. Ha, eh. Maka adalah talqin itu, iaitu, talqin itu. Ha, panjang ni. Eh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi talqin ni ada macam-macam versi lah. Macam-macam riwayat. Ada tambahan daripada ulamak pun ada. Bila dia kata tambahan daripada ulamak, maknanya talqin dalam, eh, talqin di kubur tu, ialah sunat lah. Kalau tak ada sunat, kalau bida'ah lama dah, lama dah, ulamak senyap. Tak tambah benda apa yang perlu ditalkin ha, okay. Itu boleh tengok dalam kitab-kitab fiqh mazhab Syafi'i lah. Ha, banyak panjang dia. Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man ta'azzara bil qudrati wal baqa wa qahara al ibada bil maut wal fana liyablu liyablu akil. Okay. Kita talqin bahasa Arab ni, kita soal ke? Eh dia faham ke? Faham sebab apa? Bahasa Arab. <laughs> kita katalah tadi orang yang atas parangan pertama kata bahasa Arab, maka dia faham. Tak payah translate ter bahasa Melayu, tak apa. Ha, ah, eh. Cuba kita ni translate bahasa Melayu sebab kita nak ambil pengajaran lah, orang seliling kita. Itu ya. Ha, ah, eh. Man ta'azzara bil qudrati wal baqa wa, wa qahara al ibada bil mauti wal fana'i liya beluakum ayyukum ahsanu amala wa anna sa'yakum sawfa yura kullu shay'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilayhi turja'un kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah ha, hanya sahaja mereka itu akan dibalas dengan balasan bahala mereka itu pada hari kiamat Faman zuhziha 'anil nar siapa-siapa yang dijauhkan dari neraka wa udkhilal jannata siapa-siapa yang dimasukkan ke dalam syurga faqad faza maka niscaya dia tu orang yang menang orang yang berjayalah wa mal hayatud dunya dan tidak adalah kehidupan dunia itu illa mataul ghurur malaikat harta yang menipu kita minha minha khalaqnakum daripada dunia itulah kehidupan dunialah kami menciptakan kalian wa fiha nu'idukum ha kita bacalah panjang tu nak isyaklah <laughs> wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ha dari pada pada dunialah kami mengembalikan kamu dan kami mengeluarkan kamu pada waktu yang lain. Minha khalaqnakum lil ajri dari pada dunialah kami menciptakan bagi kalian itu pahala wasawabi gajaran Wa fiha nu'idukum lid-dudi wat-turabi wa minha nukhrijukum lil-ardi wal hisabi. Dari pada dunia juga kami mengeluarkan kalian untuk uh, untuk menilai, meneliti dan hisab Ya akhirat nanti ya. بسم الله وبالله ومن الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا إني إني أبو ما وعد وما وعد الرحمن وصدق المرسلون إلى أبو يتلقى الله تعالى دم نار له بركاتان إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محبرون Maka diserukan nama orang yang mati itu. Ha kita pun serulah kat sini. Ah ha, Ahmad bin Muhammad, fulan bin fulan. Ataupun kalau kita tak mau kata gitu, atau diserunya dengan katanya ya Abdullah ibnu Amatillah. Ha kata gitu. Ah ha, wahai Abdullah ibnu Amatillah. Contoh kalau kita ni jadi kaki tekong talke, kita tak tahu siapa tah mayat ni. Ha <tuh> tu. Maka modal kedua lah. Ya Abdullah ibnu Amatillah. Ha, kalau orang lain kata, eh hey, bukan. Ha, pulak tak. Ha, tak belajar tu. Kalau <laughs> bukan begitu. Barang dua kali. Ha, dua kali. Mana ulang dua kali. Kemudian maka bacanya seorang yang tukang talqih tu. Ya rahamukallahu zahabat ankan dunia wa zinataha wa sirtal fi barzakhin min barazikhil akhirah fala tansal ahdalladhi faraqtana alaihi fi daril dunya wa qadimta bihi ila daril akhirah wa hiya shahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah fa itha ja'aka al malakani apabila datanglah kepada engkau dua malaikat al muakkala ni yang diwakilkan pihak kepada engkau wa bi amsalika dan seumpama engkau min ummati sayidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala yuz'ijaka maka dia tidak akan menggentarkan kamu wala yuraibaka lebih kurang sama makna dia wa alam annahuma khalqun min khalqillah taala dua orang malaikat tu makhluk Allah taala kama anta seperti mana kamu khalqun men, kamu tu juga makhluk min khalqihi daripada makhluk Allah taala fa iza atayaka apabila dua orang malaikat tu datang wajalasa ka dan duduk ke atas kau kepada kau wasaalaka dan soal dua orang tu pada kau wa dan berkata kedua keduanya laka bagi engkau man rabbuka siapa tuhan kau wa man nabiyuka siapa nabi kau wa ma dinuka apa agama kau wa i'tiqaduka i'tiqad kau wa man ladzi mutta dan apa yang kamu dimatikan atasnya faqul lahumma katalah pada keduanya Allahu rabbi haqqo tuhanku adalah Allah yang benar fa idza saalaka fa idza saalaka tsaniyata faqul lahumma rabbi haqqo فإذا سَأَلَاكَ الثالثة وهي الخاتمة الحسنى فقل لهما بلسان طلق بلسان طلق لسان yang lancar بلا خوف tanpa dia takut ولا فزع dan terkejut الله ربي sebut اللَّهُ وَمُحَمَّدُ النَّبِيِّ والإسلام ديني والقرآن إمامي wal ka'batu qiblati was salatu faridati wal muslimuna ikhwati wa ibrahimul khalilu abi wa ana ishtu wa muttu ala qawli la ilaha illallah muhammadur rasulullah tamassak ya abdullah bi hadhihi al hujjah ada nah, ha, suruh berpegang wahai abdullah wahai abah allah hujjah ni kena pegang ha nah, dia bagi tahu wa alam annaka muqimun bi hadzal barzakh kamu akan duduk dalam barzakh ni ila yaumin yub'atsun sehingga hari yang dibangkitkan فاذا قيل لك ما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم وفي الخلق اجمعين فقل وهو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءنا بالبينات من ربه فاتبعناه وامنا به وصدقنا برسالته فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم واعلم يا عبد الله ان الموت حق وأن نزول القبر حق وأن سؤال منكر ونكير فيه حق وأن البعث حق وأن الحساب حق وأن الميزان حق وأن الصراط حق وأن الجنة حق وأن النار حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور ونستودعك الله الله كان الله الله اللهم يا أنيس كل واحدٍ ويا حاضرا ليس ببعيد انس وحدتنا ووحدته وارحم غربتنا وغربته ولقنه حجته ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تو ما آي Itulah yang sunat dibuat untuk orang yang bakal mentalkin mayat. Wallahu ta'ala a'lam. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته